Sistem beraja kita ni memang unik sebab dia menghimpunkan antara monarki itu dan juga ahlul hal wal aqd antara cara pelantikan pemerintah ni adalah al-ahdu ilaihi min al-amiri allazi qablahu perjanjian yang telah ditentukan oleh pemerintah sebelumnya ini berlaku pada yang ulama bagi contoh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an ketika melantik Umar sebagai pengganti dia sebab itu sebahagian ulama mereka lihat benda tu ada dalam sistem monarki maknanya dia sama je macam sistem monarki bila seorang raja dia wasiatkan kepada anak dia untuk jadi pemerintah selepas dia jadi dia sama je macam Abu Bakar lantik Umar cuma yang beza dia sistem monarki dia pewarisan berdasarkan keturunan. Sebab itulah Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu an raja pertama dalam Islam bila dia asaskan sistem monarki itu kan walaupun tak dipersetujui oleh sebahagian kecil dalam kalangan sahabat tetapi itu ijtihad yang sebenarnya diterima sebab ketaatan kepada pemerintah ni dia ada banyak faktor antaranya kekuatan pemerintah tu sendiri dari sudut sokongan daripada puak-puak yang berbaikah kabilah-kabilah yang walak kepada dia sebab itu Muawiyah dia nampak dari sudut tu sebab itu bila Muawiyah jadi khalifah, sahabat-sahabat sepakat dia khalifah. Even Hassan, cucu Nabi SAW pun bai'ah kepada dia. Hussein pun bai'ah kepada dia. Tak ada isu. Cuma yang jadi pertelingkahan bila berlaku pewarisan kepada anak dia Yazid. Kat situ saja. Tetapi majoriti sahabat bila mereka melihat perkara tersebut berlaku, mereka tetap bai'ah kepada Yazid. Bukan kata zaman Muawiyah saja. Zaman selepas tu, Bani Umayyah, Tabi'in ada. Sahabat pun masih ada. Maka sahabat pun reda. Menunjukkan benda tu diterima. Dia dah ijmat. Kalau ikut yang tak setuju pun dalam kalangan dengan Ahlul Baik, Akhir sekali bawa pada sama juga. Dia akan base pada keturunan juga. Bila lantik keturunan Ali, kemudian dia nak hadkan pemerintahan tu pada keturunan Ali juga. Jadi sama je. Isu tu sebenarnya memang isu politik ah. Dia bukan benda yang kita kata kalau orang tu dilantik bukan daripada kalangan keluarga Nabi tak sah. Salah. Bila dia dah dilantik oleh manusia, maka dia sah menjadi pemerintah. Jadi itu yang pertama, perjanjian yang ditetapkan wasiat oleh pemimpin yang sebelumnya. Yang kedua, sistem yang digunakan untuk melantik pemerintah iaitu ikhtiyaru Ahlil hil wal Aqd. iaitu pilih yang dilakukan oleh Ahlul Hil wal-Aql. Pemimpin itu dilantik oleh satu panitia dalam kalangan mereka yang layak untuk jadi pemimpin ataupun mereka yang diberikan tanggungjawab untuk melantik pemerintah. Contoh yang diberikan oleh para ulama' iaitu bagaimana berlakunya pelantikan Uthman. Dilantik oleh 6 orang dalam kalangan sahabat Nabi yang telah memutuskan Uthman menjadi khalifah setelah Umar. Semua 6 orang itu adalah dalam kalangan Ahlul Hil wal-Aql. Maknanya mereka layak jadi khalifah. Kemudian mereka lantik. Dia ada persamaan dengan sistem raja ada dah. Sebab tu kita jangan pelak Sistem raja kita ni memang unik. Sebab dia menghimpunkan antara monarki itu dan juga ahlul hil wal aql. Tapi tak ramai orang boleh kaitkan benda tu dengan sistem Islam tu. Sebab orang tak nampak, orang nampak sistem khilafah. Tapi sebenarnya sah. Dia pun kata, oh, sebab raja ni tak adil lah. Itu bukan isu dia. Isu dia sistem tu. Memang lah. Kalau nak tunggu sampai bila-bila memang tak ada orang yang kau puas hati. Jadi paling kurang kita ada sistem tu. Sebab itu, kita kena pertahankan sistem monarki ni, sistem raja kita ni unik. Kita mungkin boleh tak setuju dengan raja-raja ataupun dengan siapa yang jadi raja. Tapi kita tak boleh menjatuhkan sistem tu. Sistem tu dah baik dah. Yang ketiga, pelantikan pemerintah yang berlaku melalui serah kuasa ataupun paksaan. Al-qahru wal-ghalabah, penggulingan daripada pemerintah yang mempunyai kekuatan yang sama lalu menggulingkan ini. Ulama bagi contoh berlaku pada zaman Abdul Malik bin Marwan bagaimana beliau berjaya menggulingkan pemerintahan Abdullah bin Zubair. Bila Abdul Malik bin Marwan ni dapat jadi khalifah dengan penggulingan dengan kekuasaan yang dia ada, kemudian dia dibai'ah, kemudian diterima. Macam kat Syria sekarang, ha? Bashar al-Assad jatuh, naik Ahmad Syarak ni dengan penggulingan kuasa. Tak ada seorang pun yang ada di Syria sekarang ni kata Ahmad Syarak ni tak sah. Bahkan seluruh dunia iktiraf Ahmad Syarak ni sebagai presiden sementara Syria. Jadi itu antara maknanya ketiga-tiga tu cara untuk melantik pemerintah tu kalau berlaku semua orang wajib taat kepada pemerintah tersebut.